أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ثم أما بعد، baik tuan-tuan, sidang jemaah, mudah-mudahan dirahmati dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Di hari-hari Al-Qadar, di malam-malam terakhir Ramadan Al-Mubarak, di malam-malam Al-Qadar, pada malam ini Kamis malam Jumaat 21, malam ganjil. Mudah-mudahan ada takdir ia menanti kita pada malam ini bagi mereka yang bersungguh-sungguh untuk mencari Al-Qadar. Man jadda wajada. Barang siapa yang bersungguh, dia akan dapat. Kalau kita hanyalah menunggu sahaja pada malam-malam terakhir, maka kita hanya dapat penunggu sahaja, penunggu malam. Yang lain kita tak dapat. Ya, kita kena bersungguh malam Lailatul Qadar ni, sungguh kena cari. Bukan kita tunggu selimpuh kat rumah depan TV, pegang telefon, jawab WhatsApp, harap nak dapat Lailatul Qadar. Tak dapat lah. Walaupun pada malam itu malam Lailatul Qadar, malam Al-Qadar. Biasa, tapi orang kita, orang Melayu biasa guna malam Lailatul Qadar. Malam, malam Qadar. Lailatul bahasa Arab, bahasa Melayu malam. Hasad bahasa Arab, Melayu dengki. Tapi orang Melayu guna dua-dua, hasad dengki. Pasal orang kita banyak sangat berdengki dengan orang, kena double, kena guna dua kali. Jadi Lailatul Qadar malam, Lailatul Qadar malam penentuan takdir yang Allah tentukan, baik, buruk, hidup, mati dan sebagainya. Namanya malam Al-Qadar. Jadi malam-malam akhir, 10 akhir. Ialah Al-Qadar ni daripada awal, 11 Ramadan sehinggalah 29 Ramadan. Tapi oleh kerana umat Muhammad ni lemah, kita lah lemah, maka Nabi fokuskan kepada 10 akhir. 10 akhir. Kita sambut nuzul Quran 17 Ramadan. Betul? 17 kan? 17 Ramadan nuzul Quran, turunnya Quran. Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Dalam ayat Al-Qadar Allah menyatakan sesungguhnya Al-Quran itu kami turunkan pada malam Al-Qadar. Jadi malam Al-Qadarnya ialah yang kita sambut nuzulul Quran, turun Quran. Allah sebut ialah pada malam Qadar. Bila? 17 hari bulan lepas. Habis ya? Tak ada apa lah malam ni ke malam esok. Tak ada apa. Terawih lah dah. Lepas tu bila ujung-ujung tu terawih tak ada. Kurang lah. Habis lepas lah. Lailatul Qadar dah lepas. 17 Ramadan baru ni. Hari, hari Senin yang kita cuti ramai-ramai. Sebab itu ulama telah khilaf dalam masalah penurunan Al-Quran. Iaitu pandangan yang kedua menyatakan turunnya pada tanggal 24 Ramadan. Selain daripada 17, dinyatakan sebagian ulama menyatakan 24 Ramadan berdalilkan inna anzalnahu fi lailatul qadr. Kami turunkan Al-Quran itu pada malam Al-Qadar. Jadi Al-Qadar Nabi menyebut menyempitkan daripada sebulan Ramadan kepada 10 akhir. Maka 24 Ramadan turun Quran itu hampir tepat pandangan yang kedua. Hampir tepat. Gitu. Tak apalah, bukan kita nak bahas masalah 17 atau 24. Masalah persiapan kita untuk mencari malam-malam takdir, malam Qadar. Malam takdir ini ialah malam di mana langit paling sibuk sekali dengan para malaikat turun dan juga naik. Diriwayatkan ada lebih kurang 70,000 para malaikat
yang turun daripada langit ke bumi, naik ke atas mencari mana-mana hamba Allah Subhanahu wa taala untuk bertamu di hati dia. Jadi sesiapa yang pada malam itu menenang dan melapangkan dadanya untuk Allah Subhanahu wa taala, dan malaikat turun pada malam itu dan malaikat telah bertamu di hatinya. Malaikat berada di hati orang yang mendapat al-qadar. Apabila malaikat telah bertapak di hatinya, kita akan nampak lebih istimewanya ialah selepas daripada Ramadan. Dalam bulan Ramadan semua orang baik. Tengoklah semua baik. Maksiat jarang, buka handphone tak tengok hak pelik-pelik, dalam Quran, dalam kereta tu CD Quran. Nak cari lagu-lagu tak ada. Tak ada. Allah Quran nasyid. Quran nasyid qasidah ya hanana. Oh hey, labbaik Allah, semua tak ada. Nak cari satu lagu tak ada. Tapi bila 10 akhir, 10 akhir ya, tak ada apa dah. CD Quran pun sipas sikit, ada sikit lah, hujung-hujung je. Itu pun amma ya tasalu ke bawah. Sikit lah CD dia. Maka keluarlah CD-nya. CD-CD lagu-lagu hari hari raya. Bila tiba hari raya, semua insan bergembira. Eh balik kampung, eh balik kampung. 10 akhir dah, dah habis dah. Situ boleh tengok tu, nak tengok tu, nak tengok satu-satu. Adakah malaikat pernah bertamu di hatinya? Kalau malaikat pernah singgah di hatinya pada malam qadar, maka dia tidak akan jadi ye balik kampung tak. Dia tak akan jadi. Situ itu tanda maknanya dia telah mendapat Lailatul Qadar. Bukannya Lailatul Qadar ini kita tunggu nak tengok air di laut. Tengok. Ambil air. Oh, tawar dah air laut. Lailatul Qadar. Padahal laut masa tu kering. Kering sampai ujung, hujan pun turun. Hujan pun turun, air pun bertakur. Lepas tu, orang kampung tu pun berok, basuh berok situ. Mungkin terang. Lepas tu tawa bau daun kayu tu. Bukan daun kayu, orang kampung tu basuh berok. Mu nak tunggu air laut tu tawa, mu nak tunggu air sungai tu tenang je, maka tak akan sampai matlamat Lailatul Qadar. Lailatul Qadar bukan suruh pergi tunggu tu kan. Sebab ada dah kes di Gopeng dulu, pergi tunggu Lailatul Qadar. Geng-geng yang bertapa di bukit ni, geng-geng bertapa. Boleh nak bertapa, bertahanus, berkhulwah di bukit boleh. Tapi dia pergi tiga orang, tiga serangkaian lagi cari Lailatul Qadar. Baguslah cari Lailatul Qadar dia. Pergi tunggu di kaki gunung, tunggu tengok. Ish, malam ni rezeki kita, mak. Pasal apa aku tengok? Semalam kita datang air terjun kuat tu. Terjun di atas bukit. Malam ni tak terjun air, tak ada. Melekat datang, air terus tenang. Malam tu tak tidur, tunggu sembahyang, taubat, menangis sana, menangis sini. Alhamdulillah, tak apalah kan. Habis esok, habis duha, naik atas bukit. Naik panjang-panjang atas bukit. Tengok-tengok kayu balok. Kayu balok lentang air. Patut air tak terjun, sangkut ke air kayu balok. Dia ingat kau Lailatul Qadar. Rupanya balok tahan air. Jadi kalau tuan-tuan nak harap, tunggu Lailatul Qadar. Seorang askar, anak dia balik, balik kampung. Balik kampung, ayah dia kata, bangun-bangun pagi. Anak dia orang kampung, eh, orang kampung, askar, komando. Tuan-tuan pernah tengok, tuan-tuan jerak-jerak burung kan? Ha, dia tarik, racik burung, dia pun tarik gitu kan? Ha, tok sini. Oh, di pokok kayu ni. Ha, dia tahan burung wak-wak. Dia berhupan padi sini. Dua tiga batang ni burung, satu, dua, tiga. Ayah dia pun bangun pagi esok tengok. Pokok suju. Pokok suju. Ayuh dia pun tahajud kuat lah. Taubat pun. Bangun lepas sahur. Anak dia tanya, abah,
Abah tak tengok racik burung tepi telaga hok main tahan. Racik burung main nak tahan. Situ-situlah. Ayuh dia pun tengok duk atas lah. Wah, betul betul lah itu kodah betul. Tak disujuk ni nak atas. Tengok-tengok ada burung dekat. Ah, tu dia. Kalau yang tu kita tunggu Lailatul Qadar punah tuan-tuan. Kena anak dia tahan racik burung, bukan Lailatul Qadar. Lailatul Qadar tuan-tuan tak payah tunggu tanda. Orang macam kita tak payah tunggu tanda datangnya Lailatul Qadar, tak payah. Kita beramalnya. Apa yang nak perlu diisi pada sepanjang 10 akhir Ramadan. Itu yang kita nak cari. Bukannya nak cari tanda. Tuan-tuan buka banyaklah, buka handphone tuan-tuan, buka kitab apa ni, imam-imam terdahulu, Imam Ghazali ada, Syekh Qurtubi ada, dalam kitab Jauharil Mauhum ada, menetapkan Lailatul Qadar itu jatuhnya berpandukan kepada jatuhnya hari berpuasa. Betul. Sekiranya puasa jatuhnya pada hari Jumaat dan Rabu, maka Lailatul Qadar jatuhnya pada hari Isnin. Sekiranya berpuasa itu pada hari Selasa, maka jatuhnya pada malam 23. Sekiranya berpuasa pada hari Sabtu, jatuhnya pada malam 23, 25, 29, 27 dan sebagainya. Itu bukan tanda tepat untuk Lailatul Qadar. Itu ialah panduan yang Allah berikan kepada hamba yang dia pilih sahaja. Contoh Imam Ghazali, dia menyatakan sekiranya berpuasa pada hari Sabtu, maka Lailatul Qadar akan jatuh pada 23 hari bulan. Itu pengalaman dia. Pengalaman yang pernah dilalui oleh seorang imam dengan imam yang lain berbeza di antara satu sama lain. Jadi kita tak boleh jadikan sebagai panduan untuk menentukan Lailatul Qadar. Dulu puasa tepat mengikut ru'yah. Mengikut anak bulan kelihatan. Sumu li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi. Berpuasalah kamu kerana nampak anak bulan, dan berhari raya lah kamu kerana nampak anak bulan. Dan dulu tahun 80-an anak bulan nampak. Memang nampak. Anak bulan telah pun kelihatan di tangga Kerai, di Bukit Praksi, Semerak, Pasir Putih, Kelantan. Dengan ini penyimpan Maha Besar mengisytiharkan satu Ramadan puasa. Betul tak? Betul lah, satu Ramadan lah. Kau salah lagi tak tahu. Maka puasalah kita kerana nampak anak bulan. Sekarang tak nampak dah anak bulan. Oleh kerana itu kemungkinan, kemungkinan puasa kita mungkin tersilap hari. Mungkin sepatutnya hari Jumaat jadi hari Sabtu, sepatut hari Ahad jadi hari dan sebagainya lah. Mungkin oleh kerana itu kita tak boleh mengambil panduan hari Sabtu 23, hari Selasa 21, tak boleh. Sebab takut tak tepat pada tarikh berpuasa. Oleh kerana itu bermula daripada 10 hari bulan akhir, 10 akhir semalam dan sehinggalah malam takbir hari raya, di situlah adanya Lailatul Qadar. Satu je. Di antara 10 tu ada satu je. 10 itu ada satunya ialah 1000 bulan balasan dia. Yang lain ada tapi bukan 1000 bulan. Hanya sekali itu sahaja. Siapa yang dapat, wallahualam. Orang-orang yang Allah pilih, sekiranya kita mencari dia, cari Lailatul Qadar. Bermula daripada semalam, malam ini sehinggalah malam takbir hari raya. Maka barang siapa yang dapat Lailatul Qadar sama dengan 1000 bulan, 83 tahun 4 bulan. Lailatul Qadar ni ustaz, dia datang macam mana ustaz? Dia jalan macam anak bulan, dik macam tu lah. Tak. Lailatul Qadar ini ialah malaikat rahmat turun naik, turun naik mencari hamba-hamba Allah yang menunggu malam-malam Lailatul Qadar ini. Maka malaikat ni akan doa, akan bawa doa dia kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mana-mana yang minta ampun, Allah ampunkan. Mana-mana yang minta doa, Allah kabulkan. Mana-mana yang bertaubat, Allah terima taubat mereka. Itu takdir dia. Jadi Lailatul Qadar ini ialah turun naiknya malaikat itu membawa rahmat kepada
insan kepada hamba, hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi pengisian yang pertama kalau Nabi dia buat sepuluh akhir ini sudah pastinya ialah beriktikaf. Dalam erti katanya ialah syiddul ma'zarah, Nabi mengikat ketat kain-kainnya daripada hari-hari biasa yang longgar. Ulama telah menafsirkan mengikat ketat dalam dua makna. Yang pertama dalam erti katanya ialah tidak bersama dengan isteri. Sehingga Aisyah radhiyallahu anha menyatakan, aku tidak kenal lagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada 10 akhir dan Rasulullah pula tidak mengenaliku. Hanyalah ada satu lubang sahaja yang memisahkan mereka, iaitu Aisyah menghulurkan makanan kepada Nabi untuk bersahur. Ada satu lubang. Kalau tuan-tuan pergi tengok ziarah makam Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada satu tingkap. Yang mana ada tingkap itulah tingkap yang digunakan oleh Aisyah untuk menghulurkan makanan kepada Nabi. Makam Nabi sekarang ialah rumahnya dahulu. Raudhah itu tempat Nabi beriktikaf. Sebelah dinding. Jadi dihulurkan selama 10 hari dihulurkan sahaja makanan. Itu iktikaf dalam erti kata yang sebenar, beriktikaf pergi duduk di masjid. Meninggalkan semua urusan-urusan yang lain, urusan dunia semua tinggal. Yang boleh keluar daripada masjid hanyalah untuk keperluan asasi sahaja, makan, minum, mandi, buang air dan sebagainya. Sebab tempat buang air mesti di luar daripada masjid. Mana di dalam masjid? Ketika itu masjid bukannya sama dengan Masjid An-Nabawi yang ada sekarang. Masjid zaman dulu hanyalah pelepoh-pelepoh tamar di dinding dengan daun-daun tamar sahaja. Jadi keluar untuk buang air besar sahaja ataupun air kecil ataupun hajat. Itu sahaja. Itu iktikaf dalam arti kata yang sebenar. Adapun iktikaf kita orang yang masih kerja dan sebagainya, iktikaf kita ialah ikut jam. Sejam, dua jam dan sebagainya. Maka peluang yang ada tuan-tuan, 10 akhir ambillah 2 jam paling-paling kurang 2 jam. Pukul 1 sampai pukul 3 ataupun pukul 3 sampai pukul 5 sehingga sahur. Ambillah 2 jam. Lepas tu pergi kerja balik. Itu ialah iktikaf kita orang awam biasa. Bagi yang telah menerima pencen masing-masing, yang dah pencen, pergilah masjid. Pergilah masjid. Kalaulah tak mampu pergi masjid sebab jauh, kita duduk di sini, nak pergi ke masjid besi ke masjid putera, boleh pergi, tapi nak pergi tandas kan payah tu, tanah tu, orang dalam bumi pula, tiba-tiba nak naik pintu terkunci, sudah, tak tahu lubang mana nak keluar, sudah. Nak pergi masjid Hasanah jauh, maka carilah surau-surau Jumaat untuk beriktikaf. Khilaf ulama dalam beriktikaf di surau Jumaat. Adapun di surau biasa, kata Imam Hanbali adalah dia dibolehkan dan diharuskan. Pandangan Imam Hanbali. Di surau biasa, macam surau ni lah. Maknanya, orang yang duduk di blok-blok ni boleh turun untuk beriktikaf mengikut pandangan mazhab Hanbali. Tak ada masalah, boleh. Sebabnya, semua tempat ibadat orang Islam yang kita namakan masjid. Cuma kita Malaysia sahaja kita namakan surau, musalla dan seumpama dengannya. Maka boleh ikut talfiq kepada mazhab Hanbali. Manakala orang perempuan tak perlu dia turun ke surau. Sebaliknya, pilihlah satu ruang di rumah masing-masing untuk beriktikaf. Boleh orang perempuan pilih satu sudut dalam rumah dia untuk beriktikaf. Maknanya kalau kata ada bilik, silakan bilik. Kalau tak ada bilik, cari satu sudut yang khas untuk 10 hari ni. Tapi syarat dia tak boleh pindah randa. Hari ni iktikaf dia tepi oven sebab nak bakar kek. Dan 2 hari situ siap kek, dia kata kain baju banyak tak ada nak basuh . Dia pun apa sejadah tepi mesin basuh pula. Tak boleh. 2 hari mesin basuh, 2 hari tepi oven, 2 hari lagi depan TV. Cukup 10 hari 5 tempat iktikaf tak sah. Satu sudut saja pilih, di situlah tempat untuk beriktikaf. Itu kelebihan orang perempuan . Itu lebih dia. Dia tak sembahyang Jumaat di masjid surau pun, dia dapat pahala Jumaat. Dia iktikaf di rumah pun dapat pahala iktikaf. Orang perempuan itu kelebihan yang Allah berikan kepada seorang perempuan. Jadi iktikaf orang perempuan, jangan lupa mulai malam ni ambil satu sudut yang sesuai, tempat yang bersih, elok, duduklah iktikaf di situ. Pukul berapa
mulalah katalah balik lepas ni tidur pukul 11 ataupun pukul 12, bangkit dalam pukul 2, pukul 3. Ambil 1 jam bersama dengan Al-Quran, bersama dengan sembahyang taubat, bersama dengan sembahyang tahajud, bersama dengan sembahyang hajat. Buat tu. Tapi kalau ikut aturan dia, bangkit sembahyang sunat wuduk. Lepas ambil air sembahyang, sunat wuduk 2 rakaat. Lepas wuduk, tahajud. Lepas tu taubat, lepas tu hajat. Dah 8. Witir dah buat kat surau kan. Bagi mereka yang telah melaksanakan witir di surau, tidak perlu untuk melaksanakan witir kali kedua di rumah. Tak perlu. Tak perlu. Bahkan satu larangan, la yuwattirani fi lailatin wahidah, tidak boleh berlaku dua kali witir dalam satu malam. Kerana Nabi tidak nak memberatkan, tak nak bagi berat umat dia. Sampai dua kali witir dah tutup sekali cukup, tak payah nak buat sekali lagi. Bagi dia rasa-rasa dia hebat, dia tak nak buat kat surau, dia buatlah kat rumah. Sebab biasanya orang hebat-hebatnya buat kat rumah, yang dia yakin dan confident dia boleh bangkit malam. Macam Sayyidina Umar Al-Khattab. Sayyidina Umar tak pernah semayang witir dengan Nabi SAW, dengan Nabi. Bila Nabi tanya, ya Umar, engkau tak pernah witir pun dengan aku di masjid. Ya Rasulullah, saya yakin saya boleh bangkit malam ya Rasulullah, untuk bangkit bertahajud malam, untuk witir malam. Memang dia bangun pun, memang dia bangkit pun. Tapi Abu Bakar, ya Abu Bakar, aku tengok engkau tak pernah lekang daripada semayang witir dengan aku di masjid. Apakah kau tak bangkit malam ya Abu Bakar? Ya Rasulullah, aku lebih selesa di mana tempat engkau semayang, di situlah aku semayang. Mana dia mengambil meraihkan Nabi itu lebih daripada yang lain. Sedangkan bangkit malam dia lebih awal daripada Umar, lebih banyak sembahyang malam daripada Umar ialah Abu Bakar, walaupun dia sembahyang witir di surau. Sebab kadang-kadang kita witir tak ada buat kan, habis 8 terawih kita pergi relax, pergi ke belakang atau pergi kat luar, isap-isap rokok kau, isap-isap ibu jari kau. Ya, hebat kita tak buat witir kan. Dengan harapan kita akan witir di rumah sebelum sahur. Tengok-tengok witir pun tidur, sahur entah ke mana. Subuh pukul 8. Dah berlaku ni. Ni hak berlaku dah sebut ni. Ni hak berlaku dah. Sebab tu, oleh kerana itu tuan-tuan, rendahkan diri kita, semayang witir lah dengan imam. Semayang witir dengan imam. Tidak ada masalah langsung. Tidak rugi pun. Bahkan untung tuan-tuan. Kalau tuan-tuan tak tersedar, sedar-sedar sahur, ataupun 5 minit lagi nak sahur, sempatlah tuan-tuan capai handphone, buka handphone dulu kan. Belum apa-apa, buka handphone dulu, takut ada WhatsApp. Oh, tak ada apa-apa. Tak ada apa-apa dan lagi tekan, oi, bangun sahur, padahal dia tinggal 1 minit lagi. Itu pun bila cubaan. Subhanallah, cubaan, cubaan. Bila cubaan dah, dia dan lagi tekan WhatsApp, sahur, mulut gigi besar ngangur. Hantar kat kawan-kawan dia, grup WhatsApp, sahur. Orang dah nak azan dah. Orang dah ada kat surau, kat masjid dah. Dia baru nak sahur. Dan lagi lah dia ambil kurma sebiji. Ataupun dan lagi tarik rokok satu seduh. Ambil air, minum. Orang pun Allahu Akbar. Masa bila dia sempat witir? Tak ada witir kan? Maka rugilah mereka yang tak witir. Rugi tu kan? Kalau dia witir, apa masalah dia nak tanya? Kita tanya pula, apa masalah bagi mereka yang witir di masjid, di surau? Dia tutup tu 3. Jadi 11, 8, 3, 11. Apa masalah dia? Adakah dia tak boleh nak baca Quran? Adakah dia tak boleh nak beriktikaf? Adakah dia tak boleh nak sembahyang malam? Adakah dia tak boleh apa lagi? Nak buat ibadat? Semua dia boleh buat. Dia dah tutup ni. Dah ada shield. Tutup. Dia pun buka hak baru pula. Isi. Malam besok lepas terawih, sama tutup itu. Shield balik tutup. Simpan. Dia buka baru. Selepas saja dia tutup, selepas dia tutup kejap lagi lah, lepas tutup dengan witir, orang pun doa tasbih ataupun apa, ya latif. Maka bermula daripada ya latif ataupun astaghfirullahalazim, itu dah masuk rekod baru. Rekod baru lah, tak ada masalah lah, dah masuk rekod baru. Esok tutup balik. Daripada yang kita belum tentu lagi, kalau kita tidur, belum tentu lagi boleh bangun malam. Betul tuan-tuan. Cakap sekarang senang. Oh, malam sekarang aku nak bangun pukul 2 pagi, 3 pagi, tahajud 55 rakaat. Sebab nak ambil Lailatul Qadar. Sekarang mata segar tuan-tuan. Segar bugar mata ni, boleh bersembang lagi. Tapi kau dan tidur tuan-tuan, belum tentu tuan-tuan. Ikhlas saya cakap, kau dan tidur belum tentu.
Pasanglah jas kunci besar mana besar ni pun, hempung lagi kunci, memang ada termis juga tuan-tuan. Dia akan berlaku juga tak sedar. Ha, oleh kerana itu, tutup je. Kecuali kita rasa selepas terawih 8 tu kita nak sambung lagi semayang, semayang qada atau semayang taubat nak buat. Imam buat apa ni terawih witir, kita pun nak buat semayang lain. Itu lain cerita. Ini kalau setakat kita pergi riba, tunggu orang mori, duduk kat luar, melepak tu, baik tutupnya witir siap-siap. Tidak ada masalah langsung. Sebab Nabi buat dengan Abu Bakar macam tu. Umar buat kat rumah. Jadi, 10 akhir, rebut orang besar sekalinya ialah i'tikaf. Pengisian i'tikaf baca Quran. Kemudian baca doa, Allahumma inna ka'afuun tuhibbul afa fa'fu anni. Seorang. Kalau berdua atau ramai, fa'fu anna. 6 rangkap tu saja. Ini yang mutawatir turun daripada Nabi kepada sahabat, kepada tabi'in, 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 sehinggalah kepada kita. Allahumma innaka afuun tuhibbu afwa fa'fu anni. 6. Cumanya kalau kita biasa dengar tu, Allahumma innaka afuun karim halim, itu ditambah ke dia. Boleh tambah. Sebab di situ ialah afuun sifat Allah, pengampun. Allahumma innaka, hey Tuhan, engkau ni afu, maha pengampun. Afuun karim, mulia, halim, lemah lembut, apa lagi? 99 asma'ul husna kita boleh tambah dalam masalah. Kalau kita mampu untuk berdoa panjang, kalau mampu. Nah, sebab orang Arab boleh berdoa panjang. Tuan-tuan tengok dalam Syekh Jibril di Masjid Amrul Al-As di Mesir. Dia baca kunut saja setengah jam. Kunut yang dibaca setengah jam. Kita baca kunut dengan dia. 3 kali, 4 kali letak baru habis. Kunut baru. Kita setengah jam terawih siap dengan murid. KPI kita ialah imam yang dilantik. Pastikan 9 sembahyang, 9:30 siap witir. Kalau lebih pada tu tidak tercapai KPI. Mana kalau boleh 9 mula, 9:15, 9:20 tamat. Itu kira imam yang betul-betul mabless, Jawa kata. Hebat sangat. Tahun depan boleh panggil pula imam ni. Memang tidak mengecewakan. Nak 15 minit je. 11 rakaat. Jenuh tu imam tu lari tu. Cucuk belakang tu. Ni. Baru seronok dah. Kalau tu imam slow-slow. Kalau tu imam jemputan tahun depan, alamatnya kat imam mana? Yang slow tu lah, slow. Hak slow tak boleh? AJK kata, hak slow tak boleh. Jemuh murung, slow sangat. Patih hak tahun dulu tu, laju sangat. Fatihah semulut, tak boleh juga. Fatihah semulut tahu, senapas. Tak ada. Buat jemuh-jemuh hak, hak pencin-pencin dah, tak ada nak kejar. Balik rumah, buh inhaler dengan bata-bata inhaler pun. Nak kejar tu iman tak ada. Ada penyakit juga. Jadi isi betul-betul dengan baca Quran, kemudian Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Banyak mana tuan-tuan nak baca? Tak payah banyaklah tuan-tuan. Bulan puasa akhir Ramadan, Lailatul Qadar pula tu tuan-tuan ambil 1000 dahlah. 1000 Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. 1000. Sekejap je tuan-tuan 1000. Betul. Pakai tasbih tiap-tiap biji. Tapi betul-betul mulut sebut, jangan tangan saja bergerak. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa. 10. Sini 100 dah. Sekejap. Lagu tu. Tak boleh main lagu tu. Senyap dulu ni. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Baca tu tuan-tuan. Baca dengan hati, tolong sangat-sangat . Bacalah dengan hati. Macam tuan-tuan berdoa ketika berbuka puasa. Bacalah doa. Baca doa . Sebab banyak kita tak berdoa tuan-tuan. Ikhlas saya cakap. Kita buka puasa sekarang ni tak berdoa.
kita baca Allahumma lakasum na wa bika'a manna wa ala rizkika aftarna. Tuan-tuan tak berdoa tu. Tuan-tuan hanyalah baca semula hak tuan-tuan hafal masa kecil dahulu. Ambil wa khama, Allah buat Allahumma lakasum na wa bika'a manna wa ala rizkika aftarna ku. Masa bila doa? Doa tak? Itu tak doa. Itu sama dengan ayat kehadapan yang berbahagia Datuk Seri. Surau kami Al-Husna memerlukan 15 sejadah gulung besar untuk menampung Jumaat solat tarawih yang melimpah ruah, menitik-nitik ramainya di luar. Ha. Itu ayat kenyataan. Nampak? Tapi ayat permohonan permintaan kehadapan yang berbahagia Datuk Seri yang mulia, yang pemurah, lagi pengasih, lagi penyayang, prihatin kepada rakyat jelata. Kena gitu, puji tu. Ha, tu nak minta tu, dia puji dulu. Ha, yang prihatin kepada rakyat jelata, yang datang berjemaah sama dengan kita. Kami di sini sepakat sebulat suara ingin memohon kehadapan yang berbahagia Datuk Seri yang dimuliakan oleh manusia dan harap-harap dimuliakan oleh Allah untuk menyumbangkan kepada kami sebanyak 10 helai sejadah gulung untuk dipasang di luar daripada surau kami yang melimpah ruah makhluk-makhluk Allah turun untuk berterawih. Contoh, ayat tu ada beza di antara ayat permohonan dengan ayat kenyataan. Maka kalau Allahumma inna Allahumma lakasum tu wa bika amantu wa ala rizq aftar tu, itu hanyalah kenyataan biasa. Bukan doa. Doa kena ada alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ya Allah, Allahumma lakasum tu, ya Allah, dengan kerana-Mu aku berpuasa, ya Allah, wa bika amantu, dengan-Mu aku beriman. Wa ala rizqika aftartu, di atas rezeki yang engkau berikan kepada aku, aku berbuka, ya Allah. Ya Allah, lapangkanlah kesusahan aku, ya Allah, permudahkanlah urusan hidup aku, ya Allah. Sebab itu sangat-sangat digalakkan untuk kita berdoa sebelum daripada berbuka puasa. Ketika nak buka puasa itu sangat-sangat dituntut kerana terbukanya pintu rahmat, langit terbuka luas ketika berbuka puasa dan juga sebelum daripada orang azan subuh ketika sahur. Langit terbuka, laisa bainihi wa bainallahi hijabun. Tidak ada benteng, tidak ada penghalang di antara orang yang minta doa dengan Allah pada ketika itu. Direct kepada Allah. Sebab itu sebelum daripada azan, maka saya minta abang-abang yang sadu-sadu, bapak-bapak yang ganteng-ganteng tu, 10 minit sebelum daripada orang azan, tutup semua kegiatan operasi memasak di dapur. Tutup semua. Nak masak telur dadar ke, maggi goreng ke, sayur lemak cili api ke, singa ikan ke, apa benda pun tutup. 10 minit tengok jam 10 minit. Okey, yang tutup api kat dapur. Bang, belum masuk telur dadar. Masak kau tak masak, telur dadar masak separuh jadi. Tutup. Pergi kat dapur tak dengar kot, cabut kepala gas, buang skru, baling kat luar. Ha. Lepas tu panggil, mari sini yang. Kita tahlil untuk tok wan, tok ki kita yang dah meninggal 10 tahun dulu. Kita tahlil untuk kawan-kawan kita yang meninggal. Kita tahlil untuk dua pilot yang meninggal. Meninggal pilot. Contoh. Panggil. Lepas tu anak kita duduk sekali. Walaupun dia mengatuk lapar di atas meja, dia tidur pun tak apa. Kita ajar macam tu. Lepas tu kita akad. Ha. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wal dunya wal akhirah wa afiatan fil jan. Barulah kita baca doa panjang. Baru boleh baca 10 minit sebelum berbuka. Kalau tuan-tuan baca doa panjang ketika orang azan, makruh. Orang azan Allahu akbar ke apa? Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wal dunya wal akhirah wa afiatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'da al maut. Ping wis putih. Orang lapar dia sibuk duk doa panjang masa orang azan. Ha. Tak kena cara. Saya bagi tahu tu sebab saya kena dah. Saya wakil kepada seorang askar suruh baca doa buka puasa. Berbuka dengan panglima. Dia satu meja, kita duduk high table. Allahu akbar, orang azan dia pun Al-Fatihah.
Kemah kata okey-okey budak ni. Sebab dia orang-orang suara ada, suara sedap lah. Walaupun tak pandai sangat, habis suara sedap ni dia baca apa pun sedap lah. Suara sedap lah, karaoke. Amin ya Rabbal Alamin tu. Orang dah hazan tu. Paling mempunyai hazan pegang ke rumah ni. Tapi hormat orang nak baca doa, tak pakai pegang. Pegang dulu. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wad dunya wal akhirah wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilm wa barakatan fil rizq wa taubatan qalbal mamut wa rahmatan indal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Habis doa hak dia hafal dia baca, kecuali doa bersetubuh dia tak baca. Habis doa dia baca, paling mau pegang keluar biji kurma cuik. Aku sudah aku mampu ini mampu. Habis-habis amin amin ya rabbal alamin, dia pun ambil kurma ping letak atas meja. Dia tak makan apa pun. Ah sudah. Sini Ustaz. Siapa baca doa tu? Budak itu tu. Bagus budak askar ni tu, dia boleh. Ha baguslah bagus. Doa ni dia kena ada authority. Orang tak ada authority tidak dibenarkan baca doa. Mulai saat ini, hari ini, jam ni, semua orang tak boleh baca doa, tak ada authority. Kecuali kau seorang yang baca doa. Saya seorang yang boleh baca doa dalam camp. Orang lain tak boleh. Sebab masa orang azan baca doa panjang, tak pada muka aku. Saya tukar suruh, orang tak faham. Orang bila baru nak kenal kan, dia baru nak start. Ustaz tak apa ni, dia baru nak start, nak jadi pandai, dia nak tunjuk dia boleh. Habis baca doa tuan-tuan. Saya bila tengok bulan puasa tengok. Janganlah sekali-kali orang azan baru baca doa. Kena timing tu kena tepat tengok. Okey, lebih kurang 9 minit lagi. Bagi isyarat. Ah di sana pun baca doa. Allahumma laka sumna, kau doa selamat kau sikit apa semua sekali. Tak bila pun Allah. Nah, tu tepat. Tu baru betul. Jangan bila dulu Allah. Sebab bila Allah dulu, bila makan dulu, dua mangkuk dah lecikan, barulah dia azan. Mana bila sini? Nak tanya, dia makan dulu ke dia azan dulu? Dia makan dulu keruk, silap-silap, ada biji kurma ajwah lagi mulut dia. Allahu Akbar, Allahu Akbar, keruk buang. Ha, kalau tidak dia makan tu, relax, selamba dia, minum air. Relax, habis tu. Allahu Akbar Allah. Takbir gaya lah dia. Dia kena kita, padan muka kita. Sebab tak betul. Bila Nabi ajar tu sebab ada sebab dia. Ada sebab dia. Jadi kita orang biasa, tidak orang Arab ni. Orang Arab 2-3 jam sebelum dia dah, dia dah adab makanan dah. Mekah Madinah kan. Dia baru balik ni saja pergi berbuka di Mekah dan Madinah. Puasa nak tengok suasana. Memang itulah orang Arab. Dia akan hadap makanan dengan baca Qur'annya ketika mana nak berbuka. Kita tak hidup, kita punya suasana tu tak hidup. Kita payah nak hidup. Jadi kita mulai 10 akhir ni kita hidup macam tu. 10 minit sebelum, ambil 10 minit kalau buka di rumah lah. Kalau buka di masjid surau tu mungkin sebab makanan dah sedia semua sekali kan. But aktiviti di rumah tu biasanya orang perempuan ni saat-saat akhir itulah dia akan masuk berbagai jenis tu. Dan laki-laki pula hak jenis miang juga masa tu lah minta Maggi goreng. Padahal nasi kabu banyak dah beli tu. Tiga jenis nasi kabu, merah, hijau, biru ada belakang nasi kabu. Minta lagi Maggi goreng. Sebab teringat kat pejabat tadi, Ramasami makan dengan akau dekat kafe. Maggi goreng dia tengok teriuk juga. Sedaknya, nata Ramasami makan dia tu. Balik rumah minta Maggi goreng. Padahal nasi kabu ada. Buka nasi kabu tak ada kepuk. Yang goreng kepuk, orang azan dah. Bini pun goreng kepuk sambil-sambil makan buah kurma. Kuek-kuek goreng. Tuk, ludah sikit dah tu. Negeri nak marah kota lelaki ni. Patut suami dengan isteri mengadap makanan. Berjemaah makan masa berbuka dah. Bini pun duk goreng telur dadar, goreng kepuk lah, goreng macam-macam lagi. Pak. Hak lelaki ni. Tengok-tengok, tak ada ikan celup tepung nasi kabu ni. Ambil pula ikan celup pula tepung, goreng pula. Padahal makan pun duk juga. Nafsu. Begitu juga masa sahur. Masa sahur jangan bagi free macam tu. Bangun-bangun terus sahur tanpa doa, tanpa sembahyang sunat dua rakaat. Kalau tak sempat sembahyang sunat dua rakaat sekalipun kerana berjunuk, malam ni malam Jumaat, tolong ingat, jangan takut tak teringat. Doa, paling-paling kurang doa. Isteri duduk panas masakkan dapur, kita baca doa sekurang-kurang untuk wakil keluarga. Tapi malam ni tuan-tuan kena pergi negeri iktikaf. Malam ni 21 ganjil malam Jumaat.
Kalau tak boleh pergi jauh, turun juga mari sini. Etika tak lama pun ambil sejak lah. Ambil pukul 2 sampai pukul 3. Lepas balik sahur tak apa dah. Ambil kejar etika untuk dapatkan Lailatul Qadar. Lailatul Qadar ni bermula daripada waktu maghrib sehingga waktu subuh. Dia bermula tu. Jadi dalam tuan-tuan duk cari tu boleh jadi kena kepada dia. Bukan kita nak judi nasib tak. Tapi itulah masa ruangnya ramai manusia yang leka lalai tidur, kita pun cari ruang tu. Maka kita ketika itu kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Selain daripada tu baca Quran banyak-banyak di hujung Ramadan ni 10 akhir ketika i'tikaf. Ambillah surah mana pun. Kalau kita tak ingat surah-surah yang tengah ambil, surah-surah Ambiya Tasa'alun ke, ambil Baqarah depan ke, ulang-ulang balik pun tak apalah. Sebab saya nak bagi tahu tuan-tuan, sepatutnya kita target kita ialah habis Quran pada tahun ni untuk bulan puasa. Mungkin ada dah yang hampir 20, ada dah yang dah khatam pun dah ada ni. Kalau arwah ayah saya, kalau hari ke-15 dia dah khatam 2 kali. 2 kali khatam dah, 15 hari bulan Ramadan dia dah khatam 2 kali. Maknanya ni masuk fasa, nak masuk fasa ke ketiga, hari 20 dah dia dah masuk nak khatam kali ketiga. Sebelum malam hari raya dia khatam kali ke-4. Itu ayah dia, anak dia. Ayah 4 kali, anak sekali ya. Bukan anak banyak kali, anak sekali je. Dah. Ayah saya semayang tarawih 20, saya semayang 8 je. Baloh dengan ayah kita nak buat 8. Orang tua tanya orang tua, mana dia kenal sejarah dia semayang tarawih 8 rakaat? Gilah ke kampung. Mari Tok Imam 8, kaum muda. Memang dia marah. Memang apa 8? 8 siapa ajar? Tak ada orang ajar 8, 20. Saya balik Mesir tahun 96, saya buat 8. Baloh. Baloh dengan ayah. Mung ni aku atas ke Mesir jauh-jauh. Ngaji agama. Semuanya terawih 8. Malah. Kata malah rajin Nabi buat. Habis 20, Nabi tak buat. Kata Nabi buat juga 20. Tapi kita nak buat 8. Ngaji Mesir batuk bukannya 8. 88 mu buat. Ayah tak pergi Mesir pun 20. Dah ada Nabi buat 8, kita buat sama juga 20, kan Umar buat. Umar pun Umar ambil daripada siapa dia kata? Bukan ambil daripada Nabi. Takkan Umar ambil sendiri? Oh. Logik dia tu ada. Dia kata biarlah, dia nak buat 20 buatlah, kita nak buat 8. Bila saya jadi Tok Imam, ramai anak-anak muda, orang muda semaya 8 kan? Kalau semaya 20, geng-geng tua sama tua dengan dia lah. Oh, geng hok goyang belakang dia hok gauk, kecil manis, darah tinggi. Hok tu hok 20. Hok geng segar bugar ni, 8 je lepas tu nak pergi makan colek kedai bujan pula. Gitu. Dah. Kita tak pergi lah hok muda-muda tu lah. Dia seronok bila buat 8. Dia pandai 20. Tak percaya pergi masjid besi, masjid putera tu. 20 tapi separuh lebih tu hok 8 pergi ribuh belakang. Dah 8 pergi ribuh. Pro, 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 pro. Lari gimana kedai mamak, kedai mana. Tak tahu Allah maklum dah. Lepas tu dia kata, memikir molek kata, 8 dengan 20 ni mana banyak? 8 riak dengan 20 riak mana banyak? Kalau banding banyak 8 riak dengan 20 riak, banyak 20 lah kata. Hadah, apa yang tak sedikit sangat? Dia marah kita. Dia kata, gil ni, 8 tu 8 dolar, 20 tu 20 rupiah. Mana sedikit anak dia juga lah. Tapi maknanya 20 ni memang orang tua dulu memang dia tak akan lari daripada 20. Dia tak akan buat 20. Letih mana pun 20, dia kenal 20. Kedian ni baru mari bila ada kajian tengok, oh Nabi pernah buat 8, 20 dan 30. Cuma 30 ni tidak masyhur sahaja. Tidak masyhur. Maksudnya kalau tuan-tuan dah buat 8, rasa nak balik tambah rumah, silakan tambah. Tak ada masalah, tambah lagi. Yang tu jangan buat witir. Jangan buat witir. Tambah. Jadikan 20, jadikan 30. Cuba buat sekali 30 di 10 akhir ni. Cuba tak? Cuba. Buat sendiri lah. Jangan buat di surah tak ada orang. Buat di surah bukan setakat Tok Bilal. Tok Imel pun lari. Tok Imel sendiri. Tok biasa buat 8 tiba-tiba jadi 30. Oh Tok Imel lari. Gia ribuh Tok Imel pun. Tok Imel gia ribuh. Tok Bilal naik atas. Gilir pun dia. Tok Noja. 10 cukup 30. Ia tidak masyhur eh. Nabi buat 33 sekali dengan witir. Itu tidak masyhur. Tapi boleh dibuat, tidak ada masalah. Boleh buat eh. Dan akhir tu lah. Saya tengok oleh WhatsApp tadi, dia kata setengah jam atau 45 minit. Aku tengok sana. Ngam-ngam. Ikut arahan.
Kata dia tak panggil pula. Tak. Rupiah tak panggil lah. Ha. Macam tu email. Hak lambat cepat tadi. Ya. Kena cukup-cukup masa buat dia kata ni. 30 ke 45 minit. Betul tak? 45 minit lah. 2 minit lagi. Nah, jadi akhir sekali tuan-tuan. Sampai kita i'tikaf. Ialah. Kalau dalam kitab Makasyiful Qulub ni. Ialah. Iaitu perbanyakkan syahadah. Dan juga istighfar. Mengucap. Memperbaharui. Sebab Imam Ghazali kata, di sana ada dua perkara khislatan ni yuhibbullah. Dua benda ni Allah sangat-sangat suka. Allah sayang sangat. Apa dia? Ucap semula, penyaksian semula. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Itu. Itu Allah suka. Yang keduanya istighfar. Itu Allah suka. Dan yang kedua laginya ialah yang kamu suka. La ghina anhu. Imam Ghazali kata, tidak dapat tidak, mu kena buat benda ni. Apa dia? Minta syurga, minta jauh daripada neraka. Ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar tu kan? Minta-minta, ya Allah, jauh aku daripada azab api neraka. Wa adkhilna al-jannah. Masa tuan-tuan sebut, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Berapa banyak tu? Dalam hati kita kena sebut. Wa adkhilna al-jannah. Kena sebut dalam hati. Ya Allah, jauhkanlah aku daripada azab neraka, masukkan aku dalam syurga, ya Allah. Dua benda ni, la ghina anhu, kata Imam Ghazali. Tak dapat tidak, mungkin buat benda ni. Maksudnya, minta Allah masuk ke syurga, jauhkan daripada neraka. Minta jauh neraka, masukkan dalam syurga. Dua benda ni, kamu perlu. Dan dua benda yang tadi, Allah sangat-sangat suka, hamba dia buat. Lebih-lebih lagi, di hujung Ramadan, ataupun 10 akhir, malam-malam Al-Qadar, malam takdir Allah. Dan penutup dia ialah perbanyaklah selawat sebanyak 1000 kali pada setiap malam. 1000 kali. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina. Tuan-tuan, selawat ni tak sampai setengah jam. 1000. Tak apa setengah jam. Tadi apa ni, Allahumma innaka afuwun pun 1000. Selawat pun 1000. Tasbih 1000. Istighfar 1000. Kemudian apa ni, syahadah 1000. Allahumma ajirna minan nar tu, minta jauh daripada neraka juga 1000. Tuan-tuan ambil 1000 daripada pukul 1 sampai pukul 3 sekali komplit dengan sembahyang, cukup lengkap. Lepas tu baliklah untuk bersahur dan sebagainya. Nak bersahur tu dengan berdoa tadi. Itulah pengisian-pengisian kita yang boleh kita isi sepanjang 10 hari berakhir di hujung-hujung Ramadan. Mudah-mudahan tuan-tuan dan saya dan semua hadirin hadirat, ibu ayah kita di rumah dari mana sahaja akan mendapat malam-malam takdir Lailatul Qadar. Mudah-mudahan eh? Sebab bukan senang tuan-tuan. Sahabat kita yang pergi dua pilot tu belum sempat nak masuk malam-malam takdir. Maka dia ditakdirkan pergi dulu berjumpa dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita belum tentu lagi. Belum tentu dapat menghabiskan malam ni, belum tentu. Mungkin sekejap lagi pergi, mungkin besok lusa. Saya tak minta umur panjang dengan Allah Taala tak. Saya minta biar saya dapat Lailatul Qadar. Lepas Lailatul Qadar tak ada raya pun tak apa, Allah nak ambil. Allah ambil kita dalam keadaan kita suci sebelum daripada Aidilfitri, sebelum fitrah. Maka kita dah suci 10 hari, Allah nak ambil, alhamdulillah. Allah ambil tak ada masalah. Sebab kalau kita lepas pada Aidilfitri pun belum tentu lagi dalam keadaan kita baik. Belum tentu. Jadi mudah-mudahan di 10 ni kita berada dalam keadaan baik. Kondisi yang baik untuk beribadat kepada Allah. Dan Allah takdirkan kepada kita untuk dapatkan malam Lailatul Qadar yang lebih baik daripada 1000 bulan. Yang memang diharapkan oleh semua manusia. Diharapkan oleh semua Nabi-Nabi. Tetapi hanya diberikan kepada umat Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi lain teringin juga tuan-tuan. Buat kerja sikit tapi balasannya besar. Tapi Allah tak bagi kepada Nabi lain. Nabi Musa menangis-nangis minta dengan Allah Ta'ala untuk jadi umat Muhammad. Allah kata tak. Muhammad dan umatnya saja. Engkau bukan umat Muhammad. Tak. Engkau dengan umat kau Bani Israel. Maka kita beruntung kerana kerja sikit, amal sedikit, dapat beribu-ribu tahun. Sama dengan orang Bani Israel yang terpaksa memikul senjata beribu-ribu bulan untuk mendapat pahala fi sabilillah. Kita hanyalah 10 malam ini sahaja kita cari, kita akan dapat 1000 bulan, 83 tahun 4 bulan ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sekadar itu dulu aku qauli hadza wa astaghfirullah alazili wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astaghfirullah.